Assalamualaikum. Hai, selamat petang. Selamat petang eh. Okey, sekarang saya di Seri Petaling. Okey, bersama dengan kita nak buat FB live tau. Sebabnya nak buat FB live untuk testimoni Aurora Pants. Ha, seorang cikgu. Ni saya dengan dua orang cikgu. Ha. Satu cikgu Kak Zahratul daripada Perak. Okey, dan juga cikgu Sumi dari Penang. Okey, first sekali nak minta yang sebenarnya yang nak share testimoni adalah cikgu Sumi. Ha, cikgu Sumi ni dah pakai Aurora Pants kan? Okey, sebenarnya nak first sekali panggil Kak eh. Kak Sumi tolong kenalkan diri sikitlah. Nama okey, panggil saja Kak Sumi. Kak Sumi dari Penang ya. Kerja cikgu lah. Cikgu. Okey. Okay. Datang kat sini buat apa ni Kak? KL. Ada kerja sikit. Okey, sebenarnya dia orang ni bertugas ha, sebagai seorang apa tu? Adalah meeting, mesyuarat cikgu-cikgu. Okey. So kan, Mr. Kumar, hai. Cikgu. Jumpa cikgu Kak Zah ni daripada Perak jumpa kat KL. Okey. So hari ni kan, saya nak tanya sikit lah Kak Sumi. Okay. Kak Sumi sebenarnya kenapa ya? Mula nak, apa masalah Kak Sumi sebenarnya okay, sebelum ni? Mulanya saya ada masalah kaki, sakit kaki. Macam sakit lutut lah, naik tangga, turun tangga tu lah. Sakit kaki. Okay. Dah lama mana Kak Sumi sakit? Rasanya hampir setahun lah. Setahun lah. Okay. Sakit kaki yang macam mana Kak Sumi? Lutut ke apa? Macam sampai pernah pergi check. Dia kata masalah lutut lah mungkin. Berat badan saya kot rasanya kan. Sebabkan mungkin berat badan berlebihan buatkan sakit lutut Kak Sumi kan. Setahun lebih dah Kak Sumi jat ni eh. Okay, naik tangga turun tangga macam mana masalah tu? Bila naik tu, nak naik tu susahlah sakit. Kita kena kontrol lah. Nak turun pun kena kontrol, kena perlahan pergerakan kita tu lah. Susahlah kan seorang cikgu yang memang perlu naik tangga betul tak? Ha, betul berdiri lama cikgu kan? Mengajar kan? Mengajar dalam bengkel. Dalam bengkel pula. Jalan lah. Tak boleh duduk diam lah. Ke hulu ke hilir macam lah. Okey, maksudnya guna betul-betul lutut tu lah. Okey, so hari ni kan? Okey, macam mana pula Kak Sumi boleh jumpa Aurora Pants ni? Macam mana terbukanya hati nak pakai, nak beli ni? Okey, pada mulanya tengok dalam FB lah. Facebook siapa? Kawan saya ni. Kak Zah. Zahratul ni. Okay. Tengok lepas tu teliti-teliti tengok. Kaji buat kaji tengok. Makin nak cuba jugalah. So saya contact dia lah. Tanya macam mana nak pakai kan. So bila Kak Sumi mula pakai? Okay, saya mula pakai tu dalam cuti sekolah bulan 3 hari tu. Okey, barulah ya. Baru pakai lah. Lebih kurang sebulan lagi hidup kena? Sebulan lah. Sebulan lah. Nama sebulan eh. Okey, selepas Kak Sumi pakai tu, sebenarnya boleh tak share apa feedback Kak Sumi pakai? Senang tak sebenarnya Kak Sumi nak pakai seluar tu? Okey, saya pakai seluar tu kan. Pertama sekali sebelum ni, nak semayang, nak solat tu ada masalah. Turun naik tu naik tu lah. Nak duduk duduk tahiyat awal tahiyat akhir kan. Okay, lepas pakai seluar ni dalam seminggu macam tu kot rasanya. Rasa macam ada perubahan. Perubahan yang macam mana tu Kak Sumi? Rasa macam selesa lah. Lebih mudah lah ya. Lebih mudah dah, kuranglah sakit tu. Kemudian tak apa lagi. Lepas tu pergi sekolah. Masa tu seminggu pakai? Macam seminggu macam tu lah. Okay, lepas tapi saya jarang. Bukannya pakai tiap-tiap hari. Yang kadang tu macam nak pakai. Lepas tu on off je pakai. Okay, lepas tu pergi sekolah. Pergi sekolah tengok. Rasa macam turun tangga ni, naik tangga ni. Rasa macam kurang sikit sakit. Sebab pakai seluar ni ke? Memang betul lah tu ke? Okay, satu lagi yang baru-baru ni. Cuti yang baru ni. Pergi travel ke Sabah lah. Kan biasa kita jalan banyak ni kita akan sakit kaki. Melancong ke? Ke Sabah? Lebih kurang macam tu lah. Mesti jalan banyak.
So memang sepanjang duduk kat sana tu memang pakailah. Ha. Bila aktiviti kita tu kan, ha, kita pakai ke okey, tak rasa sakit lah. Okey, alhamdulillah. So kak kak Sumi rasa apa lagi kak Sumi nak share tentang feedback yang kak Sumi? Itulah, kalau ada kawan-kawan yang kat luar sana, kalau rasa macam ada masalah macam saya ni, sakit kaki ke, sakit lutut ke, cubalah pakai. Bila pakai ni baru tahu macam mana rasa. Okey ke tak okey? Sebenarnya kalau cikgu-cikgu ni macam biasalah, normal lah. Kaki, lutut memang sebab banyak lah, sebab kita orang banyak berdiri. Banyak berdiri, kebanyakan tambah dalam bengkel kan, kita semua nak cepat pergerakan tu cepat. Maksudnya orang tak apa, bila kita banyak guna kaki ni, kita masalah kaki sakit tu akan dapat lah. Mesti punya lah kan. So benda ni Aurora Pants ni membantu lah kat sini. Banyak membantu lah. Alhamdulillah. Rasa lepas ni rasa macam nak tambah lagi koleksi lah. Oh ya kah? Bulan ni sesuai beli. Okay, sebenarnya tadi kan Kak Zahra share, Kak Zahra kata kan sekarang jadi roommate kan dekat hotel ni. So Kak Zahra nampak perbezaan yang Kak Zahra jumpa Kak Sumi bulan lepas dengan kali ni. Kak Zahra share sikit. Okay, selepas je Kak Sumi ni beli pants ni dari saya, first time kami jumpa lah dalam bulan 3 tu, selepas Kak Sumi pakai dalam seminggu. Saya nampak masih lagi pergerakan solat dia tu macam nampak macam susah sikit lah. Macam susah sikit, memang kita nampak. So hari ni, untuk minggu ni, berpeluang lah untuk jadi roommate. So saya nampak pergerakan solat tu memang dah berbeza dari yang hari yang first time. Alhamdulillah lah itu. Dengan izin Allah lah kan, kita usaha kan. Betul. Melalui Aurora Pants ni kita dapatlah manfaat dia dengan izin Allah. Okay, so hari ni kan bila kita solat pun senang, ni kita dah dekat nak Ramadan kan. So kita nak terawih kak Sumi nak cerita, nak suruh tak orang pakai? Yelah, untuk bulan apa ni, Ramadan ni kan, sesuai, penting sangat. Sebab kita dekat bulan Ramadan ni lah time kita betul-betul nak buat solat terawih kan. Banyak amal, bangun malam solat semua kan. So penting tak kaki kita kan sekarang? Tapi takkan nak tunggu bulan Ramadan boleh pakai? Better kena mula sekarang lah. Kita mula dapatkan Aurora Pants ni dan pakai, insyaAllah. Bukan Kak Sumi seorang yang dah dapat manfaat ni kan, betul tak Kak Sumi? Ramai sangat dah. So hari ni syukur Alhamdulillah, terima kasih Kak Sumi sebab dengan Kak Zah sebab tersudi nak berkongsi dengan kita semua, nak ikhlas di hati, nak share supaya sama-sama dapat keyakinan tentang Aurora Pants ni dan mula pakai lah. Keyakinan tu beli mesti pakai. Betul. Okey, sebenarnya kalau simpan sebenarnya kan Kak Sumi cerita tadi, dia pakai orang tak apa, pakai pun ponteng-ponteng. Alhamdulillah dalam masa seminggu berkesanlah untuk Kak Sumi kan. Kalau Kak Sumi pakai sehari lebih dari 8 jam Kak Sumi, ya Allah, insya-Allah lah. Insya-Allah lah. So hari ni saya rasa ada apa-apa lagi tak nak cakap? Kut nak tambah sikit-sikit? Kak Zah nak cakap apa? Cuma yang bestnya Aurora Pants ni, selain daripada boleh sembuh ataupun kurangkan sakit lah kita punya lutut, kita harapkan Kak Sumi lepas ni boleh pula menurunkan berat badan kan. Dia pun dah ada tanda-tanda dah kan. Pakai seluar pun dah rasa ada longgar-longgar kan. Itu on off. Bayangkan kalau disiplin pakai 8 jam satu hari paling kurang kan. Mesti boleh, insyaAllah. Kalau boleh kurus. Bila yang Kak Sumi perasan Kak Sumi seluar Kak Sumi longgar tu? Masa pergi ke Sabah hari tu lah. Macam mana tu? Rasa seluar tu pinggang ni longgar sikit. Bila tanya Kak Sumi tadi, Kak Sumi berat badan Kak Sumi? Tak ukur, tak kira, tak timbang. Ukur tak? Tak ukur. Tak ukur. Tapi seluar longgar. Tapi yang paling bestnya kalau timbang tu tak best sebenarnya. Yang best kalau kita ukur inci. Inci. Inci loss tu lagi best daripada kg loss. Betul-betul. Sebab kita
2 kg. Orang tak tanya berat kan? Kita jalan tak bawa timbang kan? Orang tengok kita kan? So kalau badan kita kurus sikit, kita lebih berkeyakinan eh? Yang penting kita nak sihat kan, Kak Sumi kan? Nak sihat. So kalau harap-harap raya tahun ni pakai saiz yang lebih kecil kan, Kak Sumi? Okay, insyaAllah. Kita sebab kalau dalam puasa ni kan, insyaAllah kan puasa ni kita rehatkan kita punya perut kita kan. Saya yakin dengan kita jaga kita punya makan. Dalam puasa tu memang terjaga dah kita punya makan tu. Diet kita dah memang terancang dah. Dengan pakai lagi pants ni, insyaAllah memang raya memang saiz baru lah. Pasti. Make sure ya, siapa yang dah ukur, dah nak beli baju raya yang saiz tu, make sure bila pakai pants ni nanti dia akan jaga-jaga yang dia akan turun saiz. Nanti kena pergi kecilkan baju tu. Okeylah. So setakat ni sajalah perkongsian kami saya harap dengan perkongsian ni dapatlah bagi manfaat pada semua orang. So kita jumpa lagi lah di FB Live yang akan datang. Okey. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.